Bila dalam perkembangan sukan, dua pemain rugby kebangsaan dari skuad 15 sebelah Badrul Mukti dan Samuel Rentap telah terpilih untuk menyertai rugby profesional Malaysia Walkie dalam perlawanan pertunjukan Global Rapid Rugby 2019 menentang Western Force yang akan berlangsung di Perth, Australia 9 Ogos ini. Jelas Presiden Kesatuan Rugby Malaysia KRM Dato' Syarul Zaman Yahya, pasukan Malaysia Walkie akan dibarisi terdiri daripada 90% pemain dari klub South African Walkie yang berpangkalan di Johannesburg, South Africa. Dengan penyertaan Badrul dan Samuel di sana adalah diharap dapat menimba ilmu berkaitan teknik dan taktikal di peringkat yang lebih tinggi untuk dibawa pulang sebagai persediaan pertandingan Global Rapid Rugby 2020 yang dijadual berlangsung di Kuala Lumpur. Antara pasukan yang sah menyertai kejohanan itu ialah Western Force yang pernah beraksi dalam Super Rugby, South China Tigers dari Hong Kong, Asia Pacific Dragon Singapura termasuk dari Fiji dan Samoa. Ini insyaAllah akan merintis jalan untuk pemain-pemain kita berada di atas platform profesional, kerana sebagaimana yang telah saya nyatakan sebelum ini, kita melihat daripada dua kempen Kejohanan Rugby Asia Liga Premier pada tahun ini dan tahun lepas, cabaran kita adalah kerana pemain-pemain kita yang masih bertaraf amatur masih tidak dapat menyaingi pemain-pemain bertaraf profesional daripada Hong Kong, daripada Korea dan apatah lagi seperti Jepun. Jadi kita harap ini akan merintis jalanlah untuk pemain-pemain kita dapat bermain di Liga Profesional, selain daripada kita juga cuba menaik taraf Liga tempatan kita. Tambah beliau, ini satu pengalaman terbaik kepada dua pemain muda negara untuk berada dalam ekosistem rugby profesional yang mula berkembang di Malaysia. Kedua mereka akan turut menimba sentuhan jurulatih berpengalaman South Africa Walkie dan bekas jurulatih rugby Piala Dunia South Africa, Rudy Joubert. Beliau berkata demikian kepada media di KLIA.